apa lagi dah nangis ni macam mana ni Afifiel ni. She's crying. Assalamualaikum. Welcome to my channel. Bella tahu Bella janji dengan korang kalau dah sampai 10,000 subscribers, Bella akan upload full version of peluang kedua kan? Okay, tapi korang kena sabar sikit je lagi sebab Bella tak nak korang terus tengok the full version. Bella nak korang walk this journey with me where I recorded the song and macam mana Bella bekerja. But before that, Bella nak bagi tahu korang macam mana wujudnya lagu peluang kedua. Okay, sebenarnya dah setahun lebih dah Bella cari single selepas Vroom Vroom. And it's very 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 hard for me to find one. This one fine day, tiba-tiba Helu Saini texted me dan dia bagi dua melody. But wait, tunggu korang dengar yang second ni. Bella dengar je, Bella dah tahu dah okay yang mana nak pilih. Lepas 3 hari, dia dah start bagi pre-chorus. Then the pre-chorus tu makes me even more... After a week, half of the song, dah ada intro, dah ada verse, 2 verses and then pre-chorus and then chorus. Then time tu kita dah rasa macam, okay, this is good enough. Time tu my schedule agak packed sikit. So we were juggling with time. So Bella masih lagi di Jakarta and suddenly he just text me. Dia cakap, okay, are you free tonight? Jom kita record malam ni. And I was like, okay. So I flew all the way from Jakarta to KL to record peluang kedua song di studio MFMM. Okay, the first time I heard the full song when I reached at studio MFMM, I cried. Because the song was beautiful. It's been a great experience really. Okay, Miss Libya cerita sikit kenapa lambat di release. Diorang plan shoot MV on 20th March. Tapi tempoh PKP starts on 18th March. So bermaksud segala projek yang kita orang dah plan dalam schedule semua tergenal lah. So kita plan untuk release selepas raya. But korang ni semua asyik buat cover je lagu peluang kedua. Terlalu banyak. Ish. Dah Bella kena release cepat-cepat pula. So disebabkan banyak permintaan yang nak Bella release cepat, we just gonna release the lyric video first. Enjoy the full version of peluang kedua. So as I said, Bella akan upload the full version of Peluang Kedua. So I hope you guys yang belum subscribe this channel, go subscribe now. And don't forget to share video, like, comment down below. Dan jangan gaduh-gaduh dengan boyfriend awak, okay? I love you. Thank you so much guys for watching. And I will keep you guys updated on my social media or through this channel, alright? Thank you!